Three, two, one, go. O, 61. I, 21. N, 44. O, 73. B, 7. I, 28. O, 75. B, 13. G, 49. G, 52. O, B, 72. 11. O, 74. O, 70. I, 19. G, 46. N, 41. G, 57. B, 10. N, 31. I, 30. O, 69. B, 12. B, 15. G, 60. B, 14. O, 64. I, 18. O, 62. G, 58. N, 34. I, 16. O, 65. N, 32. N, 38. G, 59. B, 4. G, 53. O, 68. N, 35. G, 50. N, 43.